Umat Islam di Sabah diseru untuk memperkasakan diri dengan ilmu pengetahuan, kemahiran dan perubahan sikap yang merupakan antara penzahiran akhlak yang baik. Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Juha Mahirudin berkata ia menjurus ke arah meningkatkan kekuatan dan potensi umat Islam dalam memenuhi tuntutan, mengukuhkan hubungan dengan Allah dan mengukuhkan hubungan sesama manusia secara harmoni. Beliau berkata demikian ketika berucap di Majlis Sambutan Maulid Rasul Peringkat Negeri Sabah 1443 Hijrah 2021 Masihi bertempat di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah.